Assalamualaikum dan selamat pagi. Ini di Sivan Aja nombor 0 hingga 10. Untuk capan nombor, kita perlukan pensel ataupun krayon untuk menulis nombor, warna air untuk mengecok kuantiti nombor dan kertas putih yang sudah dibahagikan kepada 10 bahagian. Mula, kita kena tulis nombor dahulu. Okey, pilih je warna apa. Okey, cik nak pilih warna biru. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, nombor dah siap. Sekarang kita nak buat kuantiti, jumlah, nilai nombor tersebut. Okey, kita gunakan 5 jari. Kita chop menggunakan warna air. Okey, warna yang pertama. Okey, hingga. Okey, 1, 2, 1, 2. Okey, nombor 2, 3. 1, 2, 3. Okey, nombor 3, nombor 4. 1, 2, 3, 4. Dari yang terakhir, 5. Okey, 1, 2, 3, 4, 5. Okey, nombor 5, 6. 6, okey, kita sudah 5 lagi. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5, kita satu lagi, 6. 6, okey, nombor 6, 7. Okey, 7. Kita kena 1, 2, 3, 4, 5. 5, kita tujuh, kita kena 2. 5, 6, 7. Okey, lagi, itu nombor 8. 1, 2, 3, 4, 5. 5, jadi 8, baru ke 3. 5, 6, 7, 8. Okey, 8, 9. Okey, 1, 2, 3, 4, 5. 5, jadi 9, 9 lagi. 5, 6, 7, 8, 9. Okey, yang terakhir, nombor 10. 1, 2, 3, 3, 4, 5. Okey, 5, jadi 10. Kita perlukan lagi 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dah siap. Okey, kita jumpa kita sama-sama. Mari kita mengira. Mari kita mengira. Mari kita mengira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 1, 2. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Mari kita mengira. Jangan lupa labelkan capan nombor yang dah siap. Selamat mencuba.